Nabi SAW, tuan-tuan, kenapa baginda suruh kita berpegang dengan sunnah dan menjauhi bid'ah? Jawapannya sudah ada, untuk mengelakkan daripada kita ini tersesat jalan. Nabi dah bagi garis panduan itu. Taraktu fikum amrayn lan tadillu in tamassaktum bihim, kitabullah wa sunnati. Aku tinggal dua perkara yang mana kamu tidak akan sesat selama-lama sekiranya kamu berpegang dengan dua perkara itu, yaitu kitab Allah dan sunnah. Sunnahku, sunnah Nabi SAW. Sebab itu Nabi suruh berpegang tu. Jadi ini suatu perintah, suatu arahan, suatu arahan yang dikeluarkan oleh Rasul yang diamanahkan untuk menyampaikan ajaran Islam kepada umat manusia. Jadi arahan ini tidak boleh ditakwil dengan makna sunat ataupun harus. Tentulah ia memberi maksud kewajipan, suatu kewajipan yang perlu dipikul oleh kita sebagai umat Islam. Sebab itu saya petik dalam kertas ini, saya sebut kata-kata Imam Syafi'i, ataupun sebelum itu kata-kata Ibnu Abbas. Ibnu Abbas berkata, alaikum bitaqwallah wal istiqamah, ittabi' wa la tabtadi'. Kamu wajib bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan beristiqamah. Ikutlah sunnah dan jangan mengada-ngadakan bid'ah. Bahkan suruhan Nabi itu sallallahu alaihi wasallam adalah selaras dengan suruhan Allah Subhanahu wa taala sendiri dalam Al-Qur'an sebelum itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa'aminu billahi wa rasulihin nabiyyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi fattabi'uhu la'allakum tuflihun, la'allakum tahtadun." Maka berimanlah kamu kepada Allah dan Rasulnya, Nabi yang ummi, yang beriman kepada Allah dan kepada kalimat-kalimat Allah, dan ikutilah dia, ikutilah Nabi. Ini perintah daripada Allah Subhanahu wa taala supaya kita ikut sunnah Nabi, supaya kamu mendapat hidayah petunjuk. Maka sebab itulah ulama zaman berzaman, ulama salaf, generasi salaf, membuat penegasan dalam perkara ini sebagai suatu prinsip. Imam Syafi'i rahimahullah pernah dipetik sebagai berkata, alaikum bil jum'ah wal jamaah wal luzumis sunnah wal iman wat tafaqquh fid din. Dan wajib ke atas kamu solat Jumaat, bersatu padu, ikut sunnah, beriman dan belajar agama. Maka perintah yang sama ataupun sarana yang sama diulang-ulang oleh para ulama sampailah kepada zaman Syekhul Islam Ibn Taymiyah. Dia memperkukuhkan lagi prinsip itu ataupun tuntutan itu. Maka dia ungkapkan, misalnya antara ungkapan yang dia ungkapkan, dia kata, fahaqqun ala kulli ahad badlu juhdihi wa istita'atihi fi ma'rifati ma ja'a bihi wa ta'atihi wa idh hadha tariqun najah min al-'adzabil alim was sa'adah fi darin na'im. Maka wajib ke atas setiap individu mencurahkan segala usaha dan tenaga untuk mengetahui apa yang dibawa olehnya, yakni oleh Rasulullah SAW, serta mematuhinya. Kerana inilah saja jalan pelepasan daripada azab yang pedih dan juga jalan kejayaan bagi mendapat nikmat syurga. Kata-kata Syekhul Islam ini selaras dan menepati kata-kata para ulama sebelumnya. Saya tak naklah petik seluruh kata-kata ulama daripada zaman sahabat. Kalau nak petik kata-kata ulama berkenaan dengan kewajipan berpegang dengan sunnah, padan dengan tu je dah keluar satu buku yang tebal dan besar, bukan? Jadi saya ambil kata-kata Ibn Abbas mewakili sahabat,
kata-kata Imam Syafi'i mewakili generasi ulama kurun yang terawal, dan juga mewakili sentimen yang senang diterima oleh masyarakat kita di sini, sebab mereka mendakwa mereka bermazhab Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i pun menyatakan perkara yang sama seperti ulama-ulama yang lain. Jadi janganlah kata Ibn Taimiyah ini maknanya membuat perkara yang baru, perkara yang tak pernah disebut oleh ulama dahulu. Tidak ada pendapat dia yang dia beristiqlal, maknanya dia buat pendapat sendiri tanpa merujuk kepada nas dan tanpa merujuk kepada kaedah yang digariskan para ulama sebelumnya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebagaimana kalimah sunnah itu disebut oleh Nabi SAW dengan maksud yang baik dan terpuji, demikian pula kalimah bid'ah disebut oleh Nabi SAW dengan maksud yang baik dan terpuji, dengan maksud yang negatif, dengan maksud yang keji, sebagai lawan kepada kalimah sunnah. Nabi tak kata alaikum bil bid'atil hasanah. Kalau ada ungkapan macam tu, maka kita orang pertama yang mereka-reka bid'ah hasanah sebanyak-banyaknya dalam ibadat. Nabi sebut alaikum bis sunnati, sunnah. Sebaliknya dalam konteks bid'ah Nabi suruh menjauhi. Jadi itu saja yang kita nak patuh, kita nak ikut itu. Maka sebagaimana kalimah sunnah lawan kepada kalimah bid'ah, demikian pula kalimah ahli sunnah lawan kepada kalimah ahli bid'ah. Dan ini diungkapkan oleh Ibn Sirin dalam kata-kata yang masyhur yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, kanu la yas'aluna 'anil isnad falamma waqa'atil fitnah qalu sammu lana rijalakum fayunzaru ila ahli sunnah fayu'khadhu hadithuhum wa yunzaru ila ahli bid'ah fala yu'khadhu hadithuhum. Jadi kalimah sunnah ini kalimah yang ada nilai-nilai keislaman. Maknanya kita betul boleh kata kalimah yang islamik, suatu istilah terminologi yang islami, sebab dia datang daripada sumber wahyu yang mulia. Maka kalau ada orang rasa tak selesa menyebut kalimah sunnah, rasa alergi, rasa takut, rasa dia kena semuk semula iman dia, falyuraji' imanah. Dia kena semuk semula keislaman dia sebenarnya. Kalau orang yang tak guna kalimah sunnah kerana takut orang tak suka, macam saya, macam kita ni, mungkin tahan sikit lah. Tapi itu pun dikira iman yang tak kuat dah sebenarnya. Sebab kita tengok sangat pandangan orang ini, ambil kira sangat. Pandangan Nabi SAW sendiri macam mana? Jadi kita ra'i, kerana orang tak suka, kita pun cuba mengelak daripada mengguna ataupun menyebut kalimah itu. Sedangkan itulah kalimah yang ada nilai-nilai keagamaan yang tinggi bagi agama kita, agama Islam.